Seterusnya, apakah ganjaran solat berjemaah di surau? Fadilatnya lebih daripada seorang di surau tu kalau berjemaah lah, maksudnya ditanya berjemaah. Nah, ialah 27 darjat. Hadis yang kedua 25 darjat. Yang banyak sekali riwayatnya 27 darjat. Dalam Musnad Syafi'i, dalam Bukhari, dalam Muslim, 27 darjat. Satu darjat ini disebut dalam hadis lain, baina sama, antara langit dengan langit, tinggi pangkat. Tak. Walaupun surah buruk ke, surah lama ke, tak kira. Semua sama belaka. Semayang di surah ni, surah persis 11, sama dia padilat dengan semayang di surah di Masjid Besar Jakarta, atau Masjid Kaherah, atau Masjid Johannesburg, sama je. Yang tak sama, tiga saja masjid. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestin. Yang lain sama. Masjid Senayan 200,000 boleh muat dengan persis sebelah ni, sama. Nah, yang kata tak sama mesti ada nas. Nas ni sebut tiga masjid tadi. Nampak? Paling banyak Masjid Haram, yang kedua Masjid Nabawi, yang ketiga Masjid Aqsa. Okey. Soalan seterusnya,